Penyerang baru PDRMFC, Ifedayo Olusegun, berharap musim 2024-25 dapat membawa ketenangan minda buat dirinya. Ketenangan minda yang dimaksudkan ialah beliau tidak lagi perlu memikirkan isu tunggakan gaji yang dihadapi dalam dua musim terakhirnya di Liga Malaysia. Ifedayo berdepan isu tersebut semasa bersama Melaka United pada musim 2022 dan Kedah Darul Aman FC pada 2023. Isu ini sedikit sebanyak menjejaskan prestasi beliau sebagai peledak utama kedua-dua pasukan itu untuk musim 2022 dan 2023. Atas sebab inilah, Ifedayo memilih menyertai PDRM meskipun pasukan itu bukan pasukan tersohor dalam saingan Liga Malaysia. Ini kerana The Corps sentiasa berusaha menjaga kebajikan pemain, staf kejurulatihan dan pegawai pasukan, terutama dari segi kewangan. Keutamaan buat saya sekarang ialah bermain bola sepak dan berada dalam pasukan yang menjanjikan ketenangan minda. Anda tidak perlu fikir tentang gaji dan tidak perlu lakukan tugas pengurusan. Bagi saya, ini berkenaan kestabilan kewangan sekarang dan saya fikir PDRM salah satu pasukan di Malaysia yang memiliki kestabilan kewangan. Mereka berbelanja mengikut kemampuan mereka, jadi untuk pasukan itu sesuatu yang bagus, semuanya tepat pada masa. Walaupun mereka bukan pasukan terbaik, mereka sentiasa menepati masa dan pengurusan PDRM juga teliti dari segi pemilihan jurulatih dan para pemain, dengan sesetengah pemain sebenarnya anggota polis. Jadi, ada ketelitian di situ dan saya fikir saya menikmati pengalaman bersama PDRM, katanya kepada wartawan Astro Arena, Fina Nasrom untuk segmen Red One Mobile, keluar masuk Nadi Arena. Ifedayo muncul penjaring terbanyak Kedah dengan 12 gol pada musim 2023, walaupun menyertai pasukan itu pada separuh kedua musim lepas. Ikmatnya kemudian tidak dikekalkan pengurusan sang kenari bersama 6 lagi pemain import pada akhir musim lepas. Perpindahan Ifedayo ke The Corps menyaksikan beliau kembali bergandingan dengan bekas rakan sepasukannya di Selangor FC, Syahrul Fikri. Ifedayo menyertai Faith Obila, Chidi Osuchukwu, Aremu Timothy dan Prince Agreh sebagai tenaga import baru PDRM bagi musim 2024-25.